Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Perkhidmatan pestriman video Apple TV Plus kini boleh diakses pengguna di Malaysia. Ia menawarkan sejumlah kandungan asli terbitan eksklusif untuk platform berkenaan pada harga langganan RM19.90 sebulan. Bagi yang berminat, ia boleh diakses menggunakan peranti Apple seperti iPhone, iPad, Apple TV dan Mac. Syarikat di sebalik TikTok iaitu ByteDance pula memperkenalkan telefon pintar pertama mereka iaitu Django Pro 3. Ia dilengkapi chip Snapdragon 855 Plus, memori sehingga 12GB RAM, bateri sebesar 4000mAh selain membawakan 4 kamera belakang dengan kamera utama 48MP. Buat masa ini, peranti ini hanya ditawarkan untuk pasaran China sahaja. Selain itu, Google memperkenalkan mode incognito pada Google Maps untuk pengguna Android. Dengan ini, data perjalanan dan destinasi tidak akan disimpan melalui profil Google pengguna. Untuk mengaktifkan ciri ini, pengguna perlu membuka aplikasi Google Maps dan menekan pada gambar profil untuk pengaktifan mode. Seterusnya, Plus tidak lagi menawarkan perkhidmatan tambah nilai Touch & Go pada lorong keluar Tour Plus di seluruh negara. Perkhidmatan ini akan diberhentikan bermula 5 November 2019 dan hanya akan ditawarkan pada lorong masuk Tour sahaja. Selain itu, menjelang penghujung 2019, kesemua tool yang dikendalikan Plus akan mula menyokong sistem Plus RFID. Akhir sekali, Ocean Clean Up iaitu syarikat pembersih lautan kini hadir dengan kapal pembersih yang dinamakan Interceptor. Menerusi kapal ini, ia dapat mengutip sekitar 50,000 kilogram sampah setiap hari selain berkemampuan melakukan pembersihan 24 jam sehari. Buat masa ini, syarikat ini sedang melakukan ujian pembersihan sampah di Sungai Kelang. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amaz 24.